Assalamualaikum dan salam sejahtera. Selamat datang ke dalam channel ini. Sebelum mula, sila tekan subscribe dan aktifkan butang loceng agar anda sentiasa mendapat info terbaru dan panas daripada channel ini. Terima kasih. Najib guna penghakiman menentang untuk memohon pengampunan diraja. Berita penuh, Dato' Sri Najib Tun Razak akan menggunakan penghakiman menentang oleh Hakim Besar Sabah dan Sarawak, Dato' Abdul Rahman Sebli dalam permohonan petisyen pengampunan dirajanya kepada Yang di-Pertuan Agong. Peguamnya Tan Sri Muhammad Syafi Abdullah yang mewakili bekas Perdana Menteri itu berkata, pasukan pembelaan akan menggunakan penghakiman menentang oleh hakim itu dengan menyatakan anak guamnya tidak diberi perbicaraan yang adil. Malah beliau berkata rayuan bekas ahli parlimen Pekan itu juga tidak didengar di Mahkamah Persekutuan pada 23 Ogos tahun lalu. Sebaliknya beliau berkata hanya sebelah pihak menyampaikan hujan itu, pihak pendakwaan selaku responden. Permohonan petisyen pengampunan ini sama seperti apa yang Hakim Abdul Rahman nyatakan dalam penghakimannya. Kami akan hantar penghakiman ini kepada Agong, termasuk keputusan penghakiman majoriti untuk perbandingan, katanya selepas prosiding sebutan kes pecah amanah dihadapi Najib dan bekas ketua-ketua pembendaharaan Tan Sri Muhammad Irwan Siregar Abdullah di Mahkamah Tinggi. Dalam penghakiman menentang, peguam itu berkata Abdul Rahman bersetuju dengan kedudukan pembelaan, maka Agong digalakkan untuk menelitinya, karena terdapat aspek lain untuk dipertimbangkan. Jumaat lalu, Najib tidak dibenarkan untuk menyemak keputusan Mahkamah Persekutuan sebelum ini yang mengekalkan sabitan hukuman dan denda terhadapnya berhubung kes menyeleweng dana SRC International Sendirian Berhad. Berbekal majoriti 4-1, empat hakim menyokong untuk menolak rayuan Najib kerana tidak bermerit. Mereka ialah Hakim Mahkamah Persekutuan Datuk Vernon Ong Lam Kiat, Datuk Rosaria Bujang dan Datuk Nordin Hasan, termasuk Hakim Mahkamah Rayuan Datuk Abu Bakar Jais. Empat panel hakim ini berkata keengganan peguam Datuk Hisham Tepotek membuat penghujan lisan semasa prosiding rayuan tahun lalu mengundang kepada kegagalan rayuan akhirnya. Ini bermakna bekas ahli parlimen Pekan ini kekal dihukum di penjara Kajang dan pilihan terakhirnya untuk dibebaskan ialah menerusi pengampunan diraja daripada Agong. Dilaporkan Najib sudah memfailkan petisyen untuk mendapatkan pengampunan pada 2 September 2022. Sementara pengurusi panel hakim-hakim besar Sabah Sarawak, Datuk Abdul Rahman Sebli merupakan satu-satunya hakim yang menentang keputusan majoriti panel 5 hakim kerana berpandangan sebaliknya. Ketika membaca keputusan penghakimannya, Abdul Rahman berkata peluang yang Najib ada ialah melihat peguamnya berjuang untuk kepentingan dirinya. Namun ia tidak berlaku ketika pendengaran rayuannya dibuat di Mahkamah Persekutuan tahun lalu. Menurutnya, Hisham tidak mengemukakan rayuan selepas memaklumkan kepada panel hakim bahwa beliau tidak bersedia. Dalam prosiding ini, timbalan pendakwa raya Datuk V. Sitambaran berada di pihak pendakwaan, manakala bekas Presiden UMNO selaku pemohon diwakili Muhammad Syafi. Terima kasih kerana menonton.